Amen. Kwa fana u, kwa koloa mauina, kwa koloa pere mene nyesi, kwa tresha ya mbihe opuwa, opu omi maao kwa mwa kikitoka na. Nekeke pima ya farofola, fana u, kwa koloa, kwa kwa maao. Kwa koloa na omai e otuwa kikitawi, ufata tawi mafina na roo. Amen. Yes, God. Kami lah kita wong kita orang nak faham mumu ayat ye otuan. Tapi mai kalau pola aku ini, kau faham aku kau keluar kau tu fikir om ye otua, kau tu kanak, kau tu kanak, kau fata tahu kau tu nak apa. Amen. Tapi mai tu apa lori apa, aku nak kira tu masih, kau harap tu tuh kiri forward. Yang aku yang otua, ikat itu ya kiri ya. Amen. Memang kita aku nak kira faham aku kau aku ini, kau keluar ye otua. Time dengan nak hold on why, kau pun mori. Hallelujah. Dan tata upaya kita ramai itu ialah episode final. Fakta nomor dua dia umur tua ini eki untuk tahunnya. Tak apa apa kita ramai buat file, kau nak tekau yang dia terlalu. Amen. Hallelujah. Dan ramai itu ni kau cuba kilo tu, kena tak nak hoko. Oh ah, nak final main di mana ni? Kata kita main di buat kita halot makin mahal. Hallelujah, praise God, thank you, Jesus. Awesome Lord, hallelujah. Dios Jesus, hallelujah. Io profeta. Malo Jesus. Profeta, hallelujah. Praise God. Malo Jesus. Io e profeta Jesus. Hallelujah. Malo ek. Malo sisu. Malo ek, yes Lord. Io ek fafeta sisu. Hallelujah. Malo Jesus. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Amen. Amen. Amen.